Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Segala pujian bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Wassalatu wassalam selawat dan juga salam ala asyrafil anbiya wal mursalin. Ke atas junjungan agung yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbi ajmain. Ke atas ahli keluarga baginda dan para sahabat sekaliannya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ahli Ibrahim Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ahli Ibrahim Fil alamina innaka hamidun majid Rabbi syrah lana sudurana Rabbi syrah lana sudurana Ya Allah lapangkanlah dada kami Wahlul uqdata min lisanina Bukakalah belenggu yang mengikat lidah kami Yafqahu qawlana Agar mereka memahami perkataan kami Rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina quratu ayun Waja'anna lil imama Ya Allah, jadikanlah Ya Allah Pasangan kami, zuriat keturunan kami Ya Allah, anak-anak, cucu kami Ya Allah, penyucuk hati, penyucuk mata Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa Rabbi ja'alni mukim masanah wa mizuriyati Rabbana wa taqabal du'a Ya Allah jadikanlah Ya Allah Zuriat keturunan kami Diri kami Orang yang tetap teguh mendirikan salat Ya Allah Ya Allah kabulkanlah doa dan permintaan kami Ya Allah Rabbana atina min ladunga rahmah Wahai'lana min amrina rasyada Ya Allah Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Kami mohon kepadamu Kunyakan kami rahmatmu Kasih sayangmu Rizkimu pengampunanmu, pelindunganmu, penjagaanmu, petunjukmu, Ya Allah. Dan sempurnakanlah bagi kami dalam semua urusan-urusan kami, Ya Allah. Urusan-urusan kerja kami, urusan keluarga kami, urusan hidup kami, urusan mati kami, urusan di mahsyar, di alam berzah, Ya Allah. Sempurnakanlah, Ya Allah, dalam jagaanmu, dalam petunjukmu, dalam cahayamu, Ya Allah. Allahumma, Ya Allah. اللهم يا الله اللهم يا الله اللهم يا الله اللهم تختم علينا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة يا الله كن يكالا كمي كماتيان حسن الخاتمة كماتيان يان بي جولا كمي دي بدا كماتيان يان يا الله جولا كمي دي بدا فتنة كماتيان يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المحشر Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, jadikanlah kehidupan kami di dunia ini baik dalam rahmat, dalam redamu, Ya Allah. Jadikanlah kehidupan kami di akhirat kelak juga baik, Ya Allah. Dan jelah kami daripada azab api neraka, azab kubur dan azab pada masyarmu, Ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Subhanallah, Alhamdulillah. Kita mulakan dengan bacaan doa begitu indah sekali kita meminta dan mengharap daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey sahabat-sahabat yang dihormati lagi dikasihi, mailah sama-sama kita memulakan majlis ilmu kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi <tong> rajim. <tong> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينِ إِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ Ghairil Ma'budu bi anayhim waladzalin. Amin. Aminah Robbal Alamin. Seterusnya kita membacakan ayatul kursi. Aduh bilallah min al الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم Seterusnya kita membacakan tiga kul sebanyak tiga kali. Sorry ya. Ustaz yang saya minta semalam ada tak? Ada? Last sekali tu ha? Mm -mm. Terutamanya Encik ah, Terutamanya ni Mm, -mm. Okey. Subhanallah. Sebenarnya telah saya pun perlukan handset minta maaf ya. So, sebenarnya dah jelas dah kita tulis malam tu kan. Allahu akbar. Okey, tuan puan dia mati Allah sekalian. Seterusnya kita bacakan tiga kul sebanyak tiga kali. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِنْ شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في الاقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس صدق الله العظيم ما شاء الله Seterusnya, kita sama-sama membacakan 10 ayat awal dan 10 ayat akhir surah Al-Kahfi. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzal 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Okey. Sorry ya. kita ulang balik tadi nafas tu tak uh, atur dengan elok bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخئ نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه لها لنبلوهم, لنبلوهم ايهم احسن عملا وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا كانوا من اياتنا عجبا اذ اوى الفتيه الى الكهف فقالوا ربنا ربنا آتنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، ربنا آتنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، ربنا آتنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم سبحان الله Ayat yang ke-10 daripada Surah Al-Kahfi adalah doa Ashabul Kahfi yang membawa maksud Rabbana wahai tuhan kami a uh, zina kunakalah buat kami min ladungka rahmat daripada sisi murahmatmu wa wahai lana dan sempurnakanlah ya Allah sempurna kalah bagi kami ya Allah min amrina rasyada dalam setiap urusan kami dalam setiap dalam setiap ujian kami, dalam setiap masalah kami, dalam setiap usaha kami ya Allah, rasyada, petunjukmu yang jelas. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Sekarang kita sama-sama membacakan 10 ayat terakhir surah Al-Kahfi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. <applause> الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني من دوني أولياء انا اعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالاخسرين اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا اولئك الذين كفروا بايات ربهم ولقائه فهبطت اعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا جهنم بما كفروا واتخذوا اياتي ورسلي هزوا ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم, كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا "قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد". فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جاهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل wa atarafan nahar wa ja'alhu lana khujjatan ya rabbal alamin amin rabbal alamin Subhanallah Musimi-musimat iman Tuhan sekalian Alhamdulillah kita selesai membaca Al-Fatihah Kemudian tiga, kul tiga kali ayatul kursi dan sepuluh ayat awal dan akhir surah Al-Kahfi sama-sama uh, pula kita membacakan asmaul husna yang mana dalam hadis Nabi Nabi menyebutkan uh, akan diberikan dakhalal jannah akan dimasukkan ataupun diberikan jaminan untuk masuk ke syurga dengan beramal menghafal berpegang dengan nama Allah asmaul husna Allah Subhanahu wa taala berfirman auzubillahi minasyaitani rajim walillahil asmaul husna bagi Allah nama-namanya yang mulia maka fadai'uhu biha meminta dan berdoalah menyerulah dengan nama-nama tersebut setiap kali kita menyebutkan nama-nama Allah kita sebut walaupun nasyidkan walaupun sepintas lalu dalam hati tu kita mesti niat setiap nama Allah yang kita sebutkan itu adalah satu doa satu doa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala contohnya bila kita sebut ar-rahman Allah Maha Pengasih kita berdoa supaya Allah mengasihi kita al rahim Allah yang maha pemurah. Semoga Allah limpahkan kemurahannya kepada kita. Bila kita menyebut nama Allah, Al-Latif, semoga Allah berlembut dengan kita. Al-Afu, yang maha pemaaf, semoga Allah maafkan kita. Al-Ghafar, yang maha pengampun, semoga Allah ampuni kita. Al-Jami, Allah yang maha menghimpunkan, semoga Allah himpunkan kita seluruhnya di syurga. Al-Samiya, Allah yang maha mendengar, semoga Allah mendengar zikir kita, pujian kita. Semoga Allah mendengar bisikan hati kita, hajat kita, permintaan kita. Subhanallah. Tuan-puan yang dihormati lagi dikasihi, Masya Allah. Jadi sama-sama kita membacakan Asma'ul Khusna, Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasa'aluka ya man huwa Allahul ladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكام العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر قدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب المنتقم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل افضل الصلاة على اسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dhakaraka dhakirun wa ghafala an zikrihi al-ghafilun Tuan Puan, Musimi Musimat Asma'ul Husna tu kalau kita faham setiap maksud Sangat indah, sangat manis sangat khusyuk, sangat syok. Ha, macam itulah. Sebab itu, usahakan setiap nama Allah SWT Husna 99 tu kita hafal dan kita faham maksud. Bagaimana kaedahnya? Uh, Masya Allah, boleh cari je, google je nama Allah berserta maksud. Dan cuba biasakan dulu, baca, tengok maksud. Kemudian, cuba nasyikkan dengan membayangkan maksud. Nas'aluka ya man huwa Allahu allazi itu sebenarnya permulaan nas'aluka nas'aluka ya nas'aluka ya man huwa Allahu allazi kami bertanya siapakah Allah nas'aluka ya man huwa Allah kami bertanya siapakah Allah allazi jadi jawapannya nas'aluka ya man huwa Allahu allazi allazi Iaitu Allah allazi yang la ilaha illa huwa lahai huwa ar-Rahman. Allah itu ialah tidak ada Tuhan, tiada sembahan, tiada tempat mengadu, tiada tempat meminta. Kecuali Allah. Huwa ar-Rahman. Sembahan Allah. Itu permulaan penerangan siapakah Allah. Siapakah Allah itu? Tiada Tuhan, tiada sembahan melainkan Allah. Dan Allah itu adalah ar-Rahman yang maha pengasih. Ar-Rahim yang Maha Pemurah. Nasaluka ya man huwa Allah. Nasaluka ya man huwa Allah Ladi la ilaha illa huwa Ar-Rahmanur Rahim. Lagi? Al-Malikul Qudusus Salam Al-Malik Al pemilik penguasa pentadbir Al-Qudus yang maha suci tidak ada yang menyamainya. tidak ada kekurangan Allah suci daripada kekurangan yang maha suci bila sebut al malik sebenarnya ada doa pengharapan kita kepada al malik Allah yang maha mentadbir maha penguasa semoga diri kita ditadbir oleh Allah diri kita dikuasai oleh Allah bukan hawa nafsu yang menguasai kita al malik raja Semoga kita menjadi hamba kepada Raja ini Oh banyak maksud yang kalau kita nak describe Daripada maksud Al-Malik Al-Qudus Allah yang Maha Suci Kita menyucikan Allah daripada segala kekurangan Kemudian Kita mengharapkan Allah menyucikan hati kita Kalau saya sebut nama Allah Al-Qudus Saya bayangkan maksud Allah Al-Qudus Allah, Allah yang Maha Suci Saya mengharapkan Allah yang Maha Suci Menyucikan hati saya daripada karat dosa menyucikan hati saya daripada masalah-masalah hati, dosa-dosa hati, maksiat hati, menyucikan harta-harta saya, rezeki yang Allah berikan, menyucikan diri kita daripada dosa-dosa. Allahu Akbar. Al-Quddus, Assalam yang maha sejahtera. Ya Allah, kita mengharapkan Allah berikan kesejahteraan. Memang mustahil untuk dalam zikir nasyid, kita nak bawa panjang-panjang tu. Tapi sekurang-kurangnya bila kita faham, kalau uh, tuan-puan insya-Allah insya-Allah kalau saya daripada awal uh, yang pertama sampai yang terakhir saya tahu setiap maksud bukan kerana saya belajar bahasa Arab bukan kerana saya uh, um, saya pengajar Islam ataupun saya ustazah. saya dah mula belajar memahami asmaul husna ini dengan maksud daripada sekolah menengah antara peringkat awal saya nampak itu masalah tetapi lama-lama saya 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 melihat itu adalah satu satu cara Allah nak membentuk dan mendidik saya. Saya tak boleh nak hafal sesuatu dalam kalimah bahasa Arab tanpa saya tahu maksud. Kalau tak tahu maksud saya tak boleh hafal. Maka masa saya belajar, saya akan lambat sikit daripada kawan-kawan lain. Hatta kalau saya nak hafal surah yang panjang, contoh masa dekat Mesir kita kena hafal beberapa juzuk. Antaranya ada juzuk yang ke-21, 22, 23 macam tu lah. Kalau surah Yasin, ya, lepas uh, kita hafal, surah-surah lazim tu kita hafal. Antara surah yang susah sikit nak hafal, selepas surah juzuk 21 lepas surah Yasin, surah surah apa lepas surah Yasin? Surah Ar-Araf eh. Tak ingatlah surah apa. Itu antara surah yang susah saya nak hafal. Masalahnya adalah saya tak boleh hafal kalau tak tahu maksud. Untuk setiap baris ayat Al-Quran tu, saya akan tersekat sebab saya tak tahu maksud. Jadi saya kena buka Al-Quran, saya tengok maksud. Saya buka Al-Quran, saya tengok maksud. Jadi masa menghafal tu, misi kena hafalan dengan sekali maksud. Jadi bayangkan dua juzuk ke tiga juzuk, saya kena faham maksud. Tapi dengan cara begitulah, Allah memaksa saya walaupun saya lambat orang lain dah hafal dah saya dua bulan tak habis lagi tiga bulan tak habis lagi orang lain sebulan dah hafal habis sama juga bila nak hafal hadis Nabi masa belajar dulu ataupun apa-apa pengajian kalau tak tahu satu maksud je pun memang tertinggal surah As-Safat sorry bukan surah Al-A'raf surah As-Safat ya yeah, dan surah-surah yang lain jadi bila nak hafal Asma'ul Husna pun saya jadi tersekat kalau saya tak tahu satu maksud di tengah tu saya tak tahu Saya jadi tak ingat nak pergi ke selepas tu ha, macam itulah lebih kurang Tuan-puan di mati Allah sekalian Saya rasa ia bermula daripada keinginan untuk mengetahui maksud Dalam solat Sama juga bacaan dalam solat pun Saya bukan belajar untuk tahu maksud bacaan dalam solat Sebab saya usazah saya punya Islam tak Daripada sekolah menengah Semuanya bermula daripada sekolah menengah Jadi sahabat-sahabat di -sahabat, mati Allah sekalian kita dah 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun hidup. Selalu kita baca asmaul husna dan kita hafal, tapi kita tak tahu maksud. Sangat rugi. Ia tidak ada kemanisan apabila kita membaca berzikir tanpa kita memahami apa yang kita zikirkan. Al-Malikul Quddusus Salam. Lagi? Al-Mu'min, Allah yang Maha Aman, Allah yang Maha Tenang. Kita mengharap Allah berikan keamanan dan ketenangan dalam hati kita. Al-Mu'min lagi al muhaimin al Maksudnya Allah yang maha mengawasi Kita minta Allah awasi diri kita Allah awasi pasangan kita Allah awasi anak-anak kita Allah yang maha mengawasi kita Kita sentiasa diawasi oleh Allah subhanahu wa ta'ala Merasai hidup kita di bawah pengawasan Allah Sebenarnya memberikan ketenangan Tidak ada apa-apa yang boleh menakutkan kita Rasa takut tu okey Tapi kita tak boleh melangkah kita tetap boleh meneruskan apa yang kita usaha, apa yang kita cuba buat, apa yang kita nak tempuh. Takut itu normal tapi bukan menghentikan perjalanan hidup kita. Bukan membuatkan kita tidak melangkah ke depan. Subhanallah. Sebab kita rasa kita diawasi oleh Allah. Kita dijaga oleh Allah. al muhaimin Lagi? Al-Aziz. Al Allah yang maha mulia. Allah yang maha mulia. Okey, tuan-puan sekalian. Hari ni hari Rabu. Betul eh? Esok hari Kamis. Hari ni hari Kamis. Hari Kamis dah ni. Masya Allah cepatnya. Jadi esok hari Jumaat. Esok lah kita tadabur Asmaul Husna. Hmm. Kita guna kitab ni. Disusun oleh Asma ah Harun. Masya Allah. Asmaul ah Husna disusun oleh Asma ah Harun. <laughs> Ini Masya Allah. Dah lama dah buku ni lebih setahun dah kita keluarkan nama-nama Allah Asma Husna dengan maksud dengan penjelasan. Ha, tu. Setiap nama Allah, contoh nama Allah Al-Malik. Ada maksud dia penjelasan aa, ayat Al-Quran berkaitan nama Allah Al-Malik, hadis Nabi berkaitan Allah Al-Malik. Simple je, ringkas je. Untuk satu nama Allah, satu muka surat je. Lepas tu nama Allah, uh, ada nota sikit untuk empat nama Allah. Kemudian nama-nama Allah yang seterusnya. Hmm. Sebenarnya memang antara ilmu akidah di bawah ilmu akidah ataupun ilmu tauhid kewajipan ber, me, beramal dan kewajipan belajar ilmu asmaul husna. Masya-Allah. Jadi kita akan sama-sama tadaburnya pada hari Jumaat esok. Ah uh, pengajian kita hari Isnin, Selasa, Rabu, Khamis hari itu kita nak buat macam topik berbeza kan tapi saya rasa kita kembalilah kepada dulu Isnin Selasa Rabu Khamis riyadus salihin kemudian hari Jumaat untuk pengajian Asmaul Husna. Insya-Allah esok kita sambung nanti kita tengok balik hari tu kita terhenti pada nama Allah yang mana. Sahabat-sahabat yang dihormati Allah sekalian. Alhamdulillah kita dah selesai membacakan Asmaul Husna. Seterusnya untuk Nabi kita yang kita rindui yang kita sayangi kita kasihi dalam hati kita setiap hari walau sibuk bagaimanapun mesti ada satu detik yang kita rindukan Nabi ya. Mesti ada satu perasaan yang kita berhubung dengan Nabi melalui perasaan melalui hati. Allah Maha tahu kita merindui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena ada satu saat satu detik yang mana kita uh, kita bercakap dalam hati ya Rasulullah rindu kepadamu ya Rasulullah. Ya Allah, sesungguhnya aku mengasihimu. Ya Rasulullah, aku ingin menyambung perjuanganmu. Kena ada dalam hati kita setiap hari menyayangi, mencintai, merindui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam kita sibuk-sibuk buat kerja, kerja ataupun berniaga ataupun buat dia di rumah, kita kena selitkan perasaan tu, kena suburkan perasaan tu. Kalau boleh sebut, sebut. Tidak ada siapa yang cemburu bila kita sebut Ya Rasulullah aku merindui mu Ya Rasulullah Suami kita pun tak cemburu Apa ni rindu lelaki lain tak Subhanallah Dan tidak ada ibu ayah yang cemburu Bila ada anak-anaknya menyebut Mencintai dan merindui Nabi Bila seorang ibu tanya Mana lebih sayang Sayang umi ke sayang Nabi Kalau anak jawab Lagi sayang Nabi Sebab Nabi dah korbankan segala-galanya. Nabi sangat baik. Nak jumpa Nabi, tak sabar nak jumpa Nabi. Tak ada ibu ayah yang akan cemburu bila anak mencintai Nabi melebihi ibu ayah. Tidak ada suami yang cemburu kalau isterinya merindui dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga seorang isteri, begitu juga siapa sahaja. Itulah istimewanya sahabat-sahabat di mata Allah sekalian. Mesti ada perasaan yang halus, yang ikhlas, bahawa kita mencintai dan merindui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita bimbang selawat menjadi adat bukan jadi ibadat selawat menjadi rutin sahaja menjadi ritual sahaja ia bukan satu satu hubungan pengikat kasih selawat adalah satu pengikat kasih simpulan kasih kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey sama-sama kita berselawat ke atas nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita rindui yang kita kasihi yang kita mengharapkan syafaat baginda yang mana kita mengharapkan kita akan bersama-sama masuk ke syurga dan dapat berjiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam صلى الله <سؤال> على محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله, <حي احمد> صلى, الله صلى الله على محمد <متسع> صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد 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 صلى <صليكرا> الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa wa barik alaihi Sallu alaihi MasyaAllah, Allah, Alhamdulillah Tuan Puan dan Mati Allah sekalian Selesai sudah majlis zikir kita Hampir 30 minit, 30 minit lebih 40 minit untuk majlis zikir. Sekarang kita akan masuk kepada kuliah pengajian kita iaitu uh, kuliah Riyadhus Salihin. Kuliah Riyadhus Salihin. Masya-Allah. Sahabat-sahabat yang dihormati lagi dikasihi. Tadi saya tengok ada satu soalan di IG, uh, yang bertanya, "Ustazah, apa hukum uh, bernazar hal keduniaan?" Apa hukum bernazar hal keduniaan? Um, saya sebenarnya perlukan penjelasan Apakah maksud Ataupun berikan contoh Tak perlu kalau anda segan untuk tulis uh, Apakah nazar anda Anda bagi contoh je Contoh benazah hak keduniaan tu benazah benazah apa uh, Nanti barulah saya dah boleh jawab Boleh respon dengan baik uh, Dan kita minta tim yang bertugas pun uh, Boleh bantu sama ya Soalan tu ditanya tadi uh, di Insta uh, berkait dengan nazar apakah hukum ataupun wajibkah ditunaikan apabila bernazar hal-hal keduniaan. Dia bukan bernazar untuk puasa tiga hari berturut, bukan untuk sedekah, bukan untuk umrah, bukan bernazar untuk menunaikan solat sunat sekian-sekian, uh, untuk melakukan ibadah korban sekian-sekian. Maka uh, cuma saya tak pasti maksud uh, untuk hal keduniaan tu bagaimana. Uh, insya Allah lepas ini kita respon, kita berikan jawapannya ya. Okey tuan-puan dimati Allah sekalian apa khabar semua. Selamat datang. Uh, selamat hadir ke majlis ilmu kita yang siri ke-491. Siri 491. Hari ini hari Khamis 9 Syawal 1445 Hijrah. Bermaksud kita ada 21 hari lagi untuk bulan Syawal, peluang untuk kita puasa enam Uh, bersamaan pada hari ini 18 hari bulan 4 2024. 18 Hai ni 18 lah. Tinggal lagi 7 hari lagi lah. Subhanallah. Tinggal lagi 7 hari lagi. Tinggal lagi tujuh hari lagi. Masya Allah. Untuk apa? <laughs> Nak masuk 25 hari bulan. Oh, itu ada tarikh yang mendebarkan. Tinggal lima, apa ni, tujuh hari lagi. Kalau majikan-majikan. Kalau saya tu memang tarikh yang sangat dekat lah. Untuk gaji. Jadi, itu waktu yang struggle sangat para majikan untuk cukupkan rezeki dikongsi bersama dengan seluruh Staff subhanallah. Okey, tuan-puan dimanti Allah sekalian. Okey, contoh yang bernazar untuk lulus exam SPA dan nazar untuk lepas interview tawaran kerja di pejabat. Okey, of course lah tuan-puan sekalian. Kita bernazar untuk hal-hal dunia. Betul atau tidak? kita tak bernazar ya Allah sekiranya aku dapat syurga mu ya Allah maka aku akan sekian-sekian tak itu nazar yang tidak welik lah yang tak logik lah maksudnya nazar lepas tu kita nak tunaikan bila ha sekarang ia berkait dengan semua nazar berkait dengan apa yang kita minta di dunia betul kan contoh kita bernazar untuk uh, kita bernazar kita bernazar untuk um, sorry tak apa. Contohnya kita bernazar untuk anak lulus cemerlang SPM. Boleh? Kita bernazar supaya lulus interview uh, kerja. Boleh? Kita bernazar untuk perniagaan capai target sekian-sekian. Boleh? Kita bernazar supaya um, apa lagi? Sebenarnya apa sahaja kita bernazar untuk mendapat manfaat dunia dibenarkan selagi mana tidak bercanggah dengan syariat. Selagi mana ia bukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Maka bebas kita bernazar. Ya Allah, aku bernazar kepadamu, Ya Allah. Aku bernazar, Ya Allah. Sekiranya tahun ini aku bernikah, Ya Allah. Maka aku, akan, aku akan berpuasa selama dua minggu. Tapi tak betul-betul, Ya Allah. Selama empat belas hari. Tapi sebab Umur dia dah contoh 38. Dia mengharapkan sangat. Ya Allah, aku mengharap sangat, Ya Allah. Ya Allah, aku ingin bernikah, Ya Allah. Aku ingin ada suami, Ya Allah. Nak ada teman hidup, Ya Allah. Ingin mencurahkan kasih sayang. Aku seorang wanita yang perlukan kasih sayang daripada seorang lelaki, Ya Allah. Seorang suami yang halal, yang suci, Ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya engkau maha tahu hatiku ini selalu dirobek-robek. Ha, Luah-luah kepada Allah. Dirobek-robek, Ya Allah perasaan bila tengok pasangan-pasangan lain. Ya Allah, aku ingin merasa nikmat menjadi seorang isteri. Ada suami. Ya Allah, aku ingin ada anak. Ya Allah, nangis-nangis minta dengan Allah. Nangis-nangis mengadu meluah. Ya Allah, engkau maha melihat. Wa amri ilallah innallaha basirun bil'ibad. Dan aku menyerahkan urusanku, perasaanku, keinginanku ini ya Allah kepadamu bulat-bulat ya Allah aku serahkan. Engkallah Maha mengetahui keadaan hamba-hambamu. Oh luah ni pada Allah, keinginan kita, keperluan kita, hajat kita. Ya Allah aku bernazar kepadamu ya Allah. Sekiranya pada tahun ini ya Allah aku bernikah, maka akan ku menunaikan nazarku berupa berpuasa dua minggu berturut-turut. Amin ya rabbal alamin. Contoh. Boleh? Puasa dua minggu berturut-turut. Maksudnya, lagi besar hajat, lagi besar nazar. Biasanya gitu. Hajat besar, nazar. Aku akan berpuasa satu hari, ya Allah. Mencetak badan. Boleh. Bukan memperlekehkan. Maksud saya, tak ada masalah. Tapi, normally, lagi besar hajat, lagi besar nazar tersebut. Hmm. Tak apa. Rasa tak mampu dua minggu berturut turut. Ya Allah beratnya dua minggu berturut turut. Sebut je dua minggu, satu minggu tapi tak berturut. Hmm. Masya Allah. Ada orang dia bernazak. Akan aku sedekahkan ya Allah. Sikirnya bernikahlah pada tahun ini ya Allah. Walaupun tak nampak lagi ni. Calon tak ada lagi, tu tak ada lagi. Tapi bernazak. Jika bernikahlah anakku pada tahun ini ya Allah. Ibu pula bernazak. Ya Allah temukanlah jodoh untuk anakku ya Allah kesian dia ya Allah dia wanita yang baik ya Allah dia wanita yang soleha ya Allah anak lelakiku ya Allah dia pemalu ya Allah temukanlah ya Allah bagaimana cara punya Allah dengan seorang wanita yang soleha untuk anak lelakiku ini Dan aku bernazar ya Allah sekiranya engkau temukan ya Allah akan ku sembelih seekor lembu dan dagingnya akan ku sedekahkan kepada asnaf fakir miskin boleh Sembelih seekor lembu. Sama ada niat untuk ibadah korban ataupun sembelih je harian ni. Akanku sembelih seekor kambing ya Allah. Dua ekor kambing ya Allah. Contoh. Hmm. Subhanallah. Okey. Sekarang persoalan bagaimana kalau kita bernazar bukan sesuatu yang melibatkan ibadah. Maksudnya nazar kita. Ya Allah sekiranya anak lelaki ku dapat jodoh pada tahun ini, bernikah pada tahun ini. Ya Allah, aku bernazar. Tidak akan makan nasi selama dua bulan. Oh, bernazar tak makan nasi. Aku tak akan makan nasi, Ya Allah. Nasi putih tu tak akan ku sentuh, Ya Allah. Ha, bernazar tak makan nasi. Faham? Nah, ha, jadi dia makan roti je. Selain pada nasi. Ataupun, Ya Allah, sekiranya blam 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 blam, hajatku engkau tunaikan ya Allah maka aku menazah ya Allah tak mandi ya Allah dua minggu ha contoh-contoh gitulah aku takkan tengok drama ya Allah setahun takkan tengok drama sebab antu drama sangat sebab dia rasa kau nak buat ibadah dia mudah tapi nak tinggalkan suatu ni ha contoh begitu baik mai kita tengok Jawapan ini ada dinukilkan dalam Maktabah Al-Bakri. Ha, yang dipimpin oleh Tuan Guru Dato' Dr. Zulkifli Al-Bakri. Masya Allah. Okey. Jawapannya adalah... Nazar... Nazar... Apa itu maksud nazar? Nazar ialah apa yang telah ditarifkan oleh para ulama iaitu mewajibkan atas diri sendiri. Asal perkara itu sunat ataupun perkara harus. Tapi bila sebut nazar, dia bertukar jadi wajib. Untuk dirinya sahaja. Perkara tu sunat ataupun perkara yang harus. Lalu dia wajibkan dengan perkataan nazar, dia bertukar jadi wajib. Mewajibkan atas diri sendiri satu perbuatan kurbah. Satu perbuatan yang mendekatkan. Kurbah ini qarib membawa maksud dia bernazar suatu perbuatan yang mendekatkan diri kepada Allah. Yang tidak ditentukan dalam syarak, yang tidak diwajibkan dalam syarak. Sama ada secara mutlak ataupun dengan mentaklikkan iaitu mengaitkan dengan suatu perkara. Okey, firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah berfirman dalam surah Al-Hajj ayat 29, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Summal yaqdu Sekejap ah. Mata ni. Summal yaqdu thaq Summal yaqdu Summal yaqdu Tafathahum wal yufu nuzurahum Saya ulang lagi sekali A'udzubillah minah syaitanir rajim Summal yaqdu Tafathahum wal yufu nuzurahum Sadaqallahul azim Yang bermaksud Kemudian hendaklah mereka membersihkan dirinya dan adalah mereka menyempurnakan nazar-nazar mereka. Wajib ditunaikan dan disempurnakan ia ya, jika tidak ditunaikan menjadi satu hutang kita dengan Allah. Daripada Sedatina Aisyah radhiyallahu anha berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu wa man nadhara an ya'siyahu ya fala ya'si." Ya Hadis sahih riwayat Bukhari. Yang bermaksud Barang siapa yang bernazar untuk mentaati Allah, maka hendaklah dia melaksanakan ketaatan itu. Dan barang siapa yang bernazar untuk melakukan maksiat, maka janganlah dia melakukan maksiat itu. Okey. Jelas. Ada orang dia bernazar, ustaz saya bernazar perkara kalau saya dapat ni saya akan buat ni, tapi benda yang melibatkan maksiat. Contoh, kalau saya dapat ni saya tak akan solat satu hari maka haram untuk ditunaikan nazar itu sebab ia bertentangan dengan falsafah nazar itu sendiri ia adalah sesuatu yang kita wajibkan ke atas diri amalan yang mendekatkan kita kepada Allah jadi apa saja nazar yang mendekatkan kepada Allah maka wajib nazar yang bermaksiat kepada Allah maka tidak boleh dilaksanakan ok subhanallah maka bagi Uh, telah dinyatakan dalam Fit' Al-Manhaji bahawa nazar hanya dibolehkan kepada perkara kebajikan. Dan sekiranya bernazar perkara haram dan makroh, maka tidak sah nazarnya. Seperti medaz, bernazar untuk melakukan maksiat, berzina dan lain-lain. Rukun nazar. Para ulama' menyatakan bahawa nazar mempunyai tiga rukun. Nanti kita akan pergi kepada soalan tadi itu. Kepada jawapannya terhadap soalan tadi. Okey. Nazar ini ada tiga rukun. Siapa yang nak bernazar? Okey, dengarkan penjelasan ini. Saya sendiri selalu juga bernazar. Uh, tak ada apa yang kita nak. Bukan satu amalan yang kita nak riak. Bila sebut pasal nazar. Sebab nazar ini adalah satu usaha dan ikhtiar hamba. Bila berhajat sesuatu dengan Allah. Dan merasa kesukaran. Untuk hajat itu diperolehi. Terutamanya melibatkan anak. Adalah. Uh, dan pernahlah ada pengalaman bernazar 2 minggu berturut-turut untuk berpuasa. Dan masa tu saya rasa sukar dan susah sangat nak menyelesaikan 2 minggu berturut-turut. Kalau bulan Ramadan puasa 30 hari tu sebab semua orang berpuasa dan ia tidak menjadi kesukaran. Tapi bila waktu biasa ni nak menyempurnakan tapi alhamdulillah bila kita sempurnakan kita menyempurnakan setiap hari itu dengan rasa syukur apabila Allah menunaikan satu hajat yang kita rasakan ia ada sesuatu yang sukar ataupun sangat payah mustahil untuk kita dapat ha masya-Allah jadi sekarang tuan puan sekalian kita beri perhatian sikit kepada siapa yang ada hajat yang berat yang besar yang dia dah usahakan nama boleh usahakan dengan cara bernazar meminta berhajat dengan Allah dan kita lakukan amalan tersebut dengan mengharapkan Allah mempermudahkan hajat kita. Okey, tuan-tuan di mati ya Allah sekalian. Rukun nazar ada tiga. Rukun nazar ada tiga. Maksudnya cukup, cukup rukun ni maka sah nazar kita. Yang pertama ucapan. Okey, ada juga persoalan. Sah tak nazar dalam hati? Mazhab syafi'i dan satu lagi mazhab, saya tak ingat mazhab mana. Dua mazhab, menyatakan bahawa tidak sah nazar di dalam hati. Nazar mesti dilafazkan. Tak cukup. Nazar tu tak boleh di dalam hati. Okey. Sirah. Mesti ada sirah. Rukun pertama nazar mesti ada ucapan. Ucapan tu bukan lintasan hati tetapi mesti disebut. Yang kedua, ada orang yang bernazar. Ha, bukan kita wakili orang, orang tu tak wujud tapi diri kita. Maksudnya wujudnya kita yang bernazar. Yang ketiga, perkara yang dinazarkan. Apakah perkara yang dinazarkan? Okey. Syekh Dr. Muhammad az dalam menghuraikan rukun yang pertama iaitu sirah adalah ucapan yang terbit daripada pelaku nazar dan tidak sah nazar melainkan, sosok, uh, melainkan dengan perkataan iaitu seseorang itu mengucapkan untuk Allah ke atas diriku perbuatan sekian-sekian. Ataupun kita sebut je dalam bahasa Melayu Ya Allah, aku benazar untuk menunaikan solat sunat tahajud setiap malam selama 30 hari tanpa gagal. 30 hari berturut-turut. Sekiranya, Ya Allah, engkau menunaikan hajatku sekian-sekian. Ha. Kita boleh sebutkan begitulah. Selama ni kita mungkin solat tahajud ada bangun tak bangun. Bila sebut 30 hari berturut-turut, contoh hari ke-25 tak bangun. Tak bangun. So kena mula balik daripada awal lah sebab kita niat berturut-turut. Ha masya-Allah. Okey. Kata diriku perbuatan sekian maka nazarnya sah. Ini kerana perbuatan ibadah itu tidak berlaku melainkan hanya untuk Allah semata-mata. Yang paling lengkap dalam sirah nazar ini contoh adalah sekiranya Allah menyembuhkan sakitku ini maka untuk Allah ke atas diriku perbuatan sekian-sekian dan disyaratkan juga pada sirah supaya dilakukan dengan lafaz yang menunjukkan kepada iltizam kesungguhan. Okey boleh tuliskan ayat ini pada ruangan komen. Ini adalah sirah ataupun lafaz yang paling afdal sesiapa yang nak buat nazar. Apa maksud nazar? Iaitu satu perbuatan yang kita wajibkan ke atas diri kita. Perbuatan itu perbuatan sunat ataupun perbuatan harus. Tapi perbuatan yang bila kita buat mendekatkan diri kepada Allah SWT. Itu nazar untuk satu hajat. Adakah kita memaksa Allah? Tidak. Kita tidak memaksa Allah. Itu adalah satu tingkatan usaha doa kita dengan Allah. Doa-doa, minta-minta, zikir-zikir, munajat-munajat, nazar juga adalah salah satu cara, salah satu kaedah. Okey, tuan puan dimati Allah sekalian. Tuliskan lafaz ini. Okey. Yang paling lengkap dalam sirah nazar, contoh adalah sekiranya Allah menyembuh contoh boleh tulis ha? sekiranya Allah menyembuhkan sakitku sekiranya Allah sembuhkan sakitku maka untuk Allah ke atas diriku perbuatan sekian-sekian maka untuk Allah ke atas diriku ke at, maksudnya maka untuk Allah maksudnya kita niatkan kita kita seolahnya sebut maka untuk Allah apa dia ibadah ke atasku maka untuk Allah ke atas diriku menyembelih seekor lembu untuk diagihkan kepada fakir miskin. Maka untuk Allah ke atas diriku berpuasa selama satu bulan. Tidak berturut-turut. Maksudnya kita nazar 30 hari. Satu bulan takut tak tak lengkap sebut je 30 hari tapi tidak berturut-turut. Akan ditunaikan sepanjang tahun. Kan ramai orang yang sakit dah ikhtiar itu dah ikhtiar ni lalu dia pun menaikkan lagi ikhtiarnya melalui nazar. Ya Allah, aku bernazar, Ya Allah. Sekiranya engkau menyembuhkan sakitku ini, Ya Allah. Maka, untukmu ke atasku, Ya Allah. Akan ku sedekahkan 30 ribu, Ya Allah. Kepada satu tafiz sekian-sekian. Satu madrasah sekian-sekian. Kepada satu masjid sekian-sekian. Subhanallah. Dia nazar untuk sedekah dan sebut jumlah tertentu. Lagi besar hajat kita, lagi berat dan besarlah biasanya nazar tu. Okey tuan-puan sekalian. Menjawab persoalan di atas, kami katakan nazar yang diwajibkan ada nazar yang melibatkan perkara yang mendekatkan diri kepada Allah seperti puasa, sedekah ataupun melibatkan diri dalam berbagai bentuk ibadah yang lain. Oleh kerana itu nazar yang tidak memiliki tujuan untuk dekatkan diri kepada Allah tidak akan dikira sebagai nazar yang sah. Hal ini demikian telah dinyatakan dalam sebuah hadis yang diwetkan daripada Abu Ibn Ibnu Abbas bahawa beliau berkata. Okey, hadis suahir riwayat Bukhari. Ketika Nabi SAW berkhutbah, tiba-tiba ada seorang lelaki yang berdiri di bawah terik matahari. Kemudian beliau bertanya mengenainya. Mereka berkata, orang ini adalah Abu Israel. Ia bernazar untuk berdiri dan tidak duduk serta tidak berteduh, tidak berbicara dan tidak berpuas dan berpuasa. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan dia agar berbicara, berteduh, duduk dan menyempurnakan puasanya. Okey. Maka jawapannya adalah siapa yang bernazar contoh kalau saya nikah tahun ni saya akan berdiri tanpa duduk selama satu hari. Maka tidak sah. Saya akan duduk bawah panas 8 jam. Berdiri. Tak sah saya tak akan saya tak akan bercakap dengan siapa-siapa seminggu. Jadi kalau nak apa-apa <tuh> ha dia bernazar tak bercakap. Jadi subhanallah nazar ini biasa dilakukan dan pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dilakukan oleh para sahabat, para salafus soleh dan ini salah satu bentuk nazar yang dilakukan oleh salah seorang sahabat pada zaman Nabi. Dan masa itu Nabi nampak dia duduk bawah terik matahari dan berdiri. Lalu Nabi bertanya, kenapa dengan orang itu? Lalu mereka menjelaskan kepada Nabi, orang ini adalah Abu Israel. Ia bernazar untuk berdiri dan tidak duduk, serta tidak berteduh dan tidak berbicara dan berpuasa. Dia nazar juga puasa. Lalu Nabi SAW berkata, perintahkan dia agar bercakap, suruh dia bercakap semula dan berteduh, duduk bawah teduh dan duduk, jangan berdiri dan sempurnakanlah puasanya. So tuan puan sekalian, berhati-hati. Berhati-hati dalam bab bernazar ni, jangan sesuka hati sebab kita bimbangi apabila apabila kita bernazar dengan sesuatu yang tidak mengikut syarak, yang berlaku ialah nazar kita itu tidak sah. Jangan mempermainkan ibadah nazarlah ha, saya akan berjanji tidak akan makan nasi selama dua bulan. Padahal dia nak kuih. Ha, macam tu. Jadi, ah ha, boleh. Ya Allah, bantulah. Ya Allah, aku nak kurus. Ya Allah, nak turun 10 kilo. Sekarang beratku 65. Ya Allah, bantulah. Ya Allah, untuk aku dapat kurus jadi 55. Boleh tak? Boleh untuk hajat kurus. Dah usah macam-macam. Ya Allah, tak tahu dah macam mana. Ya Allah, hanya engkau lah yang membantu dan yang boleh mengizinkan. Tapi jangan. Okey, satu lagi nazar ni dia perlu disusuli dengan azam untuk berusaha supaya supaya hajat kita tu tercapai. Janganlah pula dah bernazar. Ya Allah, ya Allah. Rawatan dah buat itu dah buat tapi hanya Engkau lah ya Allah yang Maha membantu. Macam mana ya Allah berikanlah pulihkanlah kesihatanku ya Allah, metabolisme aku ya Allah. Aku nak kurus ya Allah. Bukan apa ya Allah, sakit lutut jalan. Sakit lutut nak nak solat pun payah. Ya Allah, macam mana ikhtiar ni, Ya Allah. Nak turunkan berat badan ni, Ya Allah. Kepada berat badan ideal ni, Ya Allah. Bukan ku sebab nak pakai baju seksi, bukan. Sebab nak ringankan ibadah. Sebab banyak tugas, banyak kerja ni, Ya Allah. Maka, Ya Allah. Sikitnya engkau tunaikan hajatku ini, Ya Allah. Aku akan nah ha, tak makan nasi. ah ha, tak boleh lah. Ya Allah. Aku akan sedekah sekian-sekian, Ya Allah. Bantulah, Ya Allah. Berikan aku jalan, Ya Allah bukan lepas daripada bernazar tu melantak makan melantak makan tak kontrol exercise tak buat meni tak buat tak sama juga bila kita bernazar untuk anak kita peperiksaan cemerlang anak tu kena bersungguh-sungguh dan kita juga teruskanlah sokongan dorongan motivasi inspirasi dan lain-lain kalaulah kita bernazar untuk perniagaan bukannya kita pun tak usah apa-apa dah Ah tak apalah, buat mesti biasa je. Saya dah bernazar dah. InsyaAllah lah, kita tetap capai target sales 500 ribu bulan ni. Saya dah bernazar dah. Tak. Sebenarnya, tuan-puan sekalian, MasyaAllah, nazar bukan sebagai tiket untuk kita bermalasan ataupun untuk kita bermudah-mudah dengan usaha tak. MasyaAllah. Nazar adalah satu bentuk permohonan kita, hajat kita kepada Allah sebagai satu langkah yang lebih bukan nak kata ekstrim tapi lebih bersungguh-sungguh maka insya-Allah antara tanda-tanda nazar ataupun doanya dikabulkan oleh Allah Allah berikan kemampuan untuk berusaha Allah bukakan jalan-jalan untuk dia berusaha Allah bukakan pintu-pintu yang sebelum ini tertutup Allah aa, bukakan simpulan-simpulan yang mengikat ibaratnya begitu ah ha, tempoh nazar ditunaikan perlu tak ustazah sebenarnya eloknya kita sebutlah dalam tahun ini ke kita nak tunaikan. Sebenarnya kalau tak sebut pun tak apa. Kan? Cuma kalau kita tak sebut, contohlah untuk sembelih lembu, dibimbangi kita akan tunda-tunda. Sebenarnya yang paling baik apabila hajat jadi tunaikan, disegerakan ditunaikan nazar. Apabila hajat tercapai je, nazar ditunaikan secepat mungkin. Jangan ditangguhkan. Jika mati sebelum tunaikan nazar maka dikira berhutang sampai akhirat, berhutang dengan Allah. Sebab itu siapa yang bernazar tolong bagi tahu sekurang-kurangnya seorang. Kalau kita bernazar bagi suami. Kalau kita meninggal suami akan tunaikan nazar tu. Bagi tahu anak ke, bagi tahu kawan ke, jangan kita lafaz seorang-seorang saja, kita saja yang tahu. Sebab ia menjadi satu kewajipan bukan sunat dah. Tak tunaikan nazar dengan sengaja maka berdosa besar dengan sengaja. Okey, Alhamdulillah. Okey, Tuan Puan Dimati Allah sekalian. Uh, terima kasih kepada yang bertanya. Saya kira uh, untung orang bertanya lalu dijawab sebab dia dapat pahala sebab boleh jadi persoalan yang sama juga menghantui. Bukan menghantui, menjadi satu persoalan dalam diri masing-masing. Masya Allah. Okey, uh, Tuan Puan Dimati Allah sekalian sekejap. Encik suami, saya... Uh, nak minta Ah, kejap eh sorry kejap nak pergi sama sekolah maksudnya habis terus pergi ke sekolah maksudnya pergi sama-sama jadi tidak takkan dia datang

Ah, ha, sempat pula kan Nazar tu dipenuhi dengan puasa ke Biasa ni Ustaz? tak Nazar ni apa saja perbuatan mendekatkan diri kepada Allah Contoh Ya Allah jika engkau menemukan jodoh pada tahun ini Ya Allah Aku kahwin tahun ni Ya Allah Tolong Ya Allah Bantulah Ya Allah aku tidak dapat menuduhkan awal nafsu melainkan untuk bernikah ya Allah contoh ya maka akan ku baca al-Quran khatam 30 juzuk dalam tempoh satu tahun ha, contoh dia bernazar untuk khatam al-Quran boleh dia bernazar untuk hafal aku bernazar ya Allah untuk hafal surah yasin aku bernazar ya Allah untuk sedekah sekian-sekian untuk korban sekian-sekian bernazar untuk melakukan umrah Ya Allah aku bernazar untuk sekian-sekian. Ada orang macam ni tahu. Dia tanya saya, "Ustazah, masa saya bernazar dulu saya mampu. Saya bernazar untuk umrah. Tapi bila Allah tunaikan hajat, saya dah tak mampu." Saya jawab, "Kena berusaha sampai mampu. Kena ikhtiar juga." Kena ikhtiar juga. Melainkan kalau terhalang dengan sakit, itu cerita lain. Melainkan tiba-tiba Na'uzubillah Allah uji dengan stro, Allah uji dengan sekian-sekian. Jadi kena berusaha tunaikan nazar, jangan main-main. Dan cubalah bernazar sesuatu yang kita mampu. Ha, bukan masa bernazar ikut suka, sebut apa. Sebab melihatkan keinginan kepada hajat tu. Tiba-tiba tak dapat kita mempermudahkan mencari-cari alasan kesukaran untuk menunaikan nazar tersebut. Okey, faham ya? Ada yang kata bolehkah bernazar selawat? Boleh. Saya bernazar ya Allah untuk berselawat setiap hari satu ribu selama satu minggu. Ha, contoh. Bolehlah. Janganlah saya bernazar ya Allah untuk selawat sepuluh kali. Dia ni biasanya nazar ni sesuatu yang berat. Di luar kebiasaan. Suatu yang yang bukan G ginilah. Jangan mempermainkan nazar. Jangan. Hei hey, eleng kau naza macam tu eh. Baik tak payah naza ha, Ayatnya macam tu Naza Naza ha, saya akan solat. Tak boleh Saya akan solat lima waktu Tak boleh lah Itu pun tak sah Itu benda, bukan benda wajib Tapi perkara-perkara sunat Perkara-perkara ibadah Yang mendekatkan kepada Allah kalau nazar uh, solat lima waktu, yang tu tak nazar pun wajib. Ya amalan yang menjadikan daripada amalan itu bukan wajib tapi mewajibkan atas nama nazar. Okey. Ada yang tanya Ustazah kalau terlupa kita ada nazar macam mana ya? Kalau kita terlupa ada nazar macam mana kita ingat? Ha. Kalau kita terlupa ada nazar bagaimana kita jadi ingat? Okey tapi mari kita dengar ya. Okey saya nak jawab juga dalam maktabah Al-Bakri dia lupa. Dia ing atau begini, kalau dia lupa terus, apa-apa yang lupa, mudah-mudahan dimaafkan oleh Allah. Lupa terus sampai mati lupa. Memang betul-betul lupa. Okay. Tapi ada orang, dia lupa-lupa ingat. Rasa pernah nazar dulu. Pernah nazar dulu. Tapi tak ingat nazar apa. Dan tak ingat apa yang dinazarkan. Tapi saya rasanya ingat nazar. Ha, macam tu kan. Okey, baik. Subhanallah. Ehm um. Sekejap Okey, persoalan terlupa apa yang dinazarkan. Sesiapa yang bernazar kemudian dia terlupa apa yang dinazarkan, sama ada solat, puasa atau seumpamanya, maka dia mesti berusaha untuk mengetahui apa yang dia nazarkan atau mencari bukti atau tanda-tanda yang menunjukkan apa yang dinazarkan. Terdapat sebahagian ulama daripada mazhab asy yang berpandangan orang yang seperti ini perlu tunaikan kesemua nazar yang dia ragukan itu. Seperti mana dia lupa apakah dia bernazar untuk tunaikan solat sunat ataupun puasa sunat. Maka dia perlu lakukan kedua-dua solat sunat ataupun puasa sunat. Antara yang menyatakan sebegini ialah Al-Imam Ar-Ramli. Namun begitu, sikitnya dia teringat bahawa dia bernazak untuk solat, berpuasa atau sesuatu yang lain. Tapi dia lupa bilangan atau keadaan apa yang dia nazarkan. Maka yang wajib baginya adalah dengan melakukan bilangan yang paling sedikit pada nazar tersebut. Iaitu dengan solat durakan ataupun puasa sehari atau seumpamanya tetapi sekiranya dia tidak boleh mengingati apa yang dinazarkan itu maka dia mestilah melakukan kafarah sumpah sebagaimana pandangan jumhur ulama di dalam isu nazar al-mubaham nazar yang tidak jelas itu nazar yang tidak ditentukan amalannya oleh orang yang melakukan nazar tersebut tebus nazar dengan kafarah sumpah Okey pak uh, saya baca laju sangat kan sekarang saya jelaskan begini tuan puan sekalian bagi orang yang dia lupa dia tahu hajat dia dah ditunaikan oleh Allah. Tapi dia lupa apa yang dia nazarkan. Contoh, dia confused antara dua. Saya confused. Saya tak pasti. Sama ada saya nazar untuk solat sunat ataupun untuk puasa sunat. Maka mazhab syafi'i, Imam Ar-Ramli menukirkan. Ini pendapat yang paling kuatlah dalam mazhab syafi'i kita iaitu perlu tunaikan dua-dua. Puasa sunat pun dia kena buat. Solat sunat pun dia buat. Sebab dia confused antara dua ni. Saya tak ingat. Saya buat yang mana saya saya nazar yang mana saya tak ingat. Jadi dia kena buat kedua-duanya. Lepas tu dia tak ingat pula. Dan saya tak ingat berapa hari puasa dan berapa, berapa berapa solat sunat yang saya niatkan. Maka disarankan untuk mengambil jumlah yang paling sedikit. Maksudnya jumlah yang paling sedikit. Mungkin saya niat puasa tiga hari betul turut kot. Maka tunaikanlah. Mungkin dan kalau solat saya mungkin niat untuk solat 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 tasbih saya rasa saya niat untuk solat tasbih ataupun solat duha 12 rakaat saya rasa ataupun 8 rakaat ataupun 2 rakaat contoh jadi fahamnya siapa yang dia tahu hajatnya ditunaikan cuma dia lupa spesifik secara detail apa yang dinazarkan dia confuse antara dua kalau dia confuse antara tiga buat tiga-tiga lah saya tak ingat Masa tu saya nazar puasa, saya ingat antara tiga ni lah puasa gini-gini. Tapi kalau dia tak ingat langsung, saya tak ingat langsung saya nazar apa. Saya tak saya tak boleh terlintas langsung. Puasa ke itu ke saya tak terlintas langsung. Saya tahu saya berhajat ni dan saya sebut nazar tapi saya tak ingat langsung. Maka bila timbul tak ada hin langsung, tak ada tanda-tanda langsung. Macam tadi ada tanda juga. Antara tiga, antara dua. Antara puasa ke ni? Jadi buat dua-dua. Tapi saya saya ni dalam kategori tak ingat langsung saya buat nazar apa. Saya tak ada tanda-tanda tanya suami awak ingat tak? Suami pun tak tahu, anak pun tak tahu sebab nazar tu masa tu seorang-seorang. Maka dalam hal ini perlu tebus nazar dengan kafarah sumpah. Majoriti ulama berpandangan orang yang lupa atau ragu nazarnya hendaklah membayar kafarah sumpah. Hal ini kerana orang yang lupa nazarnya sama sama seperti orang yang bernazar tapi tidak menyebut apa yang hendak dilakukannya. Ini kerana orang yang lupa nazarnya dalam keadaan tiada kemampuan menentukan jenis nazarnya, maka dia disamakan dengan orang yang tidak mampu menunaikan nazar. Telah diwetkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma secara mauquf. من نذر نذرا لم يسمه فكفارته كفارة يمين ومن نذر نذرا لا يطيقه فكفارته فكفارته كفارة يمين ومن نذر نذرا أطاقه فليفي فليفي به. يامبر يعني ما Siapa yang bernazar sesuatu nazar yang tidak dinyatakan jenisnya, maka kafarahnya adalah kafarah sumpah. Siapa yang bernazar melakukan maksiat, maka kafarahnya adalah kafarah sumpah. Siapa yang bernazar dengan sesuatu nazar yang tidak mampu dilaksanakannya, maka kafarahnya ialah kafarah sumpah. Siapa yang bernazar dengan nazar yang mampu dilaksanakannya, maka tidaklah dia melaksanakan nazar tersebut. Pun laju kan? Baik. Ini tuan-puan sekalian ada empat kategori. Pertama, siapa yang bernazar sesuatu yang tidak dinyatakan jenisnya. Itu kategori pertama. Dia bernazar. Ya Allah sekiranya. sales capai target RM500,000 pada tahun ini. Sales, sales. Bukan tahun ini. Bulan ni. Ya Allah sekiranya sales jualan ni capai RM500,000 ya Allah. Aku bersumpah. Aku berjanji akan menunaikan nazar ya Allah. Aku bernazar ya Allah. Aku bernazar ya Allah. Ya Allah sekiranya sekian-sekian maka menjadi ke atasmu. Hak ke atas diriku. Aku berjanji untuk menunaikan. Tapi dia tak spesifik. Dia nak buat apa? Aku bernazar ya Allah. Dia sebut gitu je. Ya Allah. Sekiranya capai target 500 ribu ni ya Allah, 1 juta, 2 juta ni ya Allah. ataupun anak sekian-sekian bla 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 ya Allah sikinnya engkau menyembuhkan sakitku ya Allah maka tak ada sebut ya Allah aku bernazar ya Allah sembuhkanlah penyakitku aku bernazar kepadamu ya Allah tapi dia tak sebut ini golongan yang pertama siapa bernazar suatu nazar tapi tidak dinyatakan tak dinyatakan dia nak tunaikan dengan cara apa itu yang pertama yang kedua siapa yang bernazar melakukan maksiat maka jika Allah tunaikan maka dia kena bayar kafarah contoh ya Allah sekiranya engkau angkat sakitku ini ya Allah maka naudzubillah ini contoh tapi ini disebut di dalam kitab-kitab muktabar aku akan berzina aku akan berzina naudzubillah ataupun dia dia, dia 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 cakap ya Allah sekiranya sekian-sekian maka aku akan aku akan tinggalkan solat aku akan mencuri ha contohlah perbuatan maksiat maka dia kena kafarah nazar. Okey, siapa yang bernazar melakukan maksiat maka kafarahnya ada kafarah sumpah. Sesiapa yang bernazar dengan suatu nazar yang tidak mampu dilaksanakan maka kafarahnya ada kafarah sumpah. Jadi, yang ketiga dia bernazar kemudian dia tak mampu. Dia bernazar kemudian dia tak mampu sebab sakit. Contoh dia bernazar untuk puasa, tiba-tiba diuji dengan sakit. Yang doktor kata awak tak boleh puasa. Kalau puasa mudarat. Awak tahap tidak boleh puasa. Puasa menjadi mudarat. Kalau awak sengaja mudaratkan diri berdosa pula. Maka dia kena gantikan dengan kafarah sumpah. Untuk dikenakan kafarah mesti yang memenuhi segala rukun serta syarat-syaratnya dan sekiranya sempurna segalanya maka wajib dikenakan kafarah sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang persoalan, apakah kafarah sumpah? Apakah kafarah sumpah? Okey. Ini disebutkan ataupun telah dinukilkan ataupun difirmankan oleh Allah dalam surah Al-Maidah ayat 89. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La yu'akhidhukumullah la yu'akhidhukumullah billaghwi fi aymanikum. ولكن يؤاخذكم بما عقدتم، بما عقدتم، بما, عق بما عقدتم الايمان، فكفارته اطعام، فكفارته اطعام عشرة مساكين، عشرة مساكين من اوصت ما تطعمون اهليكم، أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون صدق الله العظيم بلا مما Sebab itu macam nampak tak nampak tulisan ni. Okey tuan puan di mati Allah sekalian. Maksudnya ini penjelasan daripada Allah bagi orang yang tidak dapat terhalang dan lain-lain apabila dia telah bernazar bersumpah untuk uh, menunaikan kewajipan daripada perkara sunat diwajibkan maka ada kafarah sumpah jika dia tidak mampu menunaikan sumpahnya Okey, kita tengok maksud daripada surah Al-Ma'idah ayat 89. Kamu tidak dikira salah oleh Allah tentang sumpah-sumpah kamu yang tidak disengajakan untuk bersumpah. Akan tetapi, kamu dikira salah olehnya. Dengan sebab sumpah yang sengaja kamu buat bersungguh-sungguh. Nazar ini kira bersumpah ya. Berjanji bersumpah. Allah berfirman, kamu dikira salah. Dengan sebab sumpah yang sengaja kamu buat dengan bersungguh-sungguh. Maka bayaran dendanya ialah memberi makan 10 orang miskin dari jenis makanan yang biasa diberikan kepada keluarga kamu. Daripada jenis makanan yang sederhana yang biasa kamu berikan kepada keluarga kamu. Atau memberi pakaian untuk mereka. Ataupun memerdekakan seorang hamba. Kemudian, jika siapa yang tidak dapat menunaikan denda sumpah tersebut, maka hendaklah ia berpuasa tiga hari Ya demikian itu ialah denda penebus sumpah kamu apabila kamu bersumpah dan jaga jaga atau peliharalah sumpah kamu dan demikianlah Allah menerangkan kepada kamu tentang hukum hakam agamanya agar kamu bersyukur. Jadi kepada siapa yang dah bernazar dan bersumpah sekian-sekian dengan nama Allah. Tapi dia tidak mampu nak menunaikan. Masa tu rasa boleh sembelih seekor lembu. Ya Allah tak mampu lah nak sembelih seekor lembu tak mampu ya Allah dah usaha dah ni. Tahun ni tak dapat, tahun depan tak dapat. Seekor lembu harga dia RM5,000, RM6,000, RM7,000 jadi tak mampu. Maka tuan puan dimati Allah sekalian diberi pilihan oleh Allah untuk kafarah sumpah. Hmm, untuk kafarah. Maksudnya kafarah ni denda lah. InsyaAllah bila kita buat kafarah sumpah, apa yang kita nazarkan itu, apa yang kita kita janjikan bersumpah dengan ibadah tersebut, maka selesailah. Tidak ada hutanglah kita dengan Allah. Apa dia? Yang pertama, bayaran dendanya ialah memberi makan 10 orang miskin. Daripada jenis makan sederhana yang biasa kita beri pada ahli keluarga. Jadi kalau kita fikir-fikir jumlah sekarang makanan sederhana sekurang kau RM10 lah. Nasi, pasu ada air. Jadi RM10 kepada 10 orang memberi makan 10 orang miskin dari jenis makanan yang sederhana kamu biasa beri makan. Jadi kita beri makan RM10 kali 10 orang RM100. Jadi kita berikan makanan, beli makanan siap dengan air contoh. Kita pun beri kepada 10 orang. Kena beri kepada 10 orang. Sebab Allah sebut memberi makan 10 orang miskin. Maka tak boleh kita kira RM10. Itu makanan yang sederhana hari ini. Nasi ayam dengan air contoh kita pun tukarkan kepada RM100 lepas tu kita pun beri kepada seorang. Kita tunaikan sebagaimana Allah perintahkan 10 orang fakir miskin dan kita sebut kepadanya ini saya kita tak boleh sebut sedekah lah kita sebut ini kafarah sumpah ini makanan ni kafarah tak apa sebut secara umum kita menunaikan kafarah kita jadi kita bagi kepada 10 orang miskin makanan yang sederhana kita si berikan kepada keluarga. Kalau kita rasa macam susah ataupun memberi pakaian untuk mereka. Ah ha, 10 orang kita belikan pakaian kita beri sebagai kafarah sumpah. Atau memerdekakan seorang hamba. Lagi berat tuan pasukan. Sebenarnya paling ringan beri makan tadi tu. Beri Kalau pakaian paling kurang RM30. Paling murah pun kan. Ha, tak apalah mungkin ada pakaian t-shirt RM10 kita berilah ataupun memerdekakan seorang hamba. Merdeka seorang hamba kita tak, tak ada ruang dah sekarang tak ada hamba untuk dimerdekakan. Tapi sekiranya sekiranya tiga-tiga tak dapat. Memang orang susah. Dah jatuh bankrap. Nak bagi 10 orang makan miskin pun tak mampu, nak bagi pakaian 10 orang miskin pun tak mampu, nak merdekakan hamba memang tak boleh, tak ada. Kemudian pilihan yang keempat ialah kemudian sesiapa yang tidak dapat menunaikan juga ketiga itu. Maka hendaklah ia berpuasa tiga hari. Maka puasa tiga hari tuan puan dimati Allah sekalian. Masya Allah. Okey. Itulah jawapannya. Masya Allah. Jelas tak? Ha, ustazah kalau nazar nak bagi makan anak yatim bolehlah. Ya Allah, sekiranya engkau tunaikan hajatku ya Allah, maka aku akan memberikan makan kepada anak yatim. Keranamu ya Allah. Sebab itu ada perbuatan mendekatkan diri, itu sedekah, memberi makan kepada anak yatim. Jadi uh, kalau boleh jelaskanlah. Sebab kalau seorang pun kira anak yatim juga kan memberi makan kepada 30 anak yatim 60. Ustazah kalau kita buat lebih kita nazar 30 anak yatim je tapi kita bagi sebab kami cari rumah anak yatim ada 60 orang kita bagi semua. Lebih lagi baguslah. Jangan kurang. Jelas tak? Subhanallah. Okey. Ada yang tanya dengan puasa ganti yang tak pernah diganti sekarang umur dah 37. Tuan-puan sekalian, Masya Allah sebenarnya kita ada 5 minit saja lagi masa. Waktu kita kuliah kita pukul 7 sampai pukul 8.30. Lepas ni kita tetapkan macam tu ya sejam setengah. 7 sampai 8.30. So sekarang 8.25 kami pun ada urusan yang perlu tu, ada dua urusan pagi dan petang. Pagi ni kena pergi sekolah anak. Lepas tu aa, ada urusan di Bangi, petang di KL. Jadi tuan puan sekalian, soalan soalan berkenaan dengan puasa yang tak pernah diganti ...yang tak pernah diganti... ...dan sekarang umur dah 3.7. Per tak pernah diganti. Uh, persoalan ni saya kena guna whiteboard. Sebab saya kena tunjuk contoh perkiraan. Dia uzur umur 12 tahun contoh. Lepas tu berapa anggaran setiap kali dia uzur. Dia mungkin puasa... ...tapi yang ganti tu dia tak pernah ganti. Sebab jawapannya bukan ringkas. Dia akan melibatkan... ...adakah puasa itu berganda... Pertama, persoalan kedua, dia kena bayar fidyah. Sebab dia kena bayar fidyah. Maksudnya pada umur 13, dia dah kena gantikan masa ditinggalkan puasa umur 12. Dia tak ganti juga. Lepas tu dah jumpa Ramadan, dia tak ganti. Tahun demi tahun demi tahun. Persoalan yang timbul, dia memang wajib bayar fidyah untuk tahun yang dia tak gantikan tu. Berapa tahun? 20 tahun dia kena bayar fidyah. 30 tahun dia kena bayar fidyah. Berapa jumlah fidyah? Kedua, persoalan adakah fidyah berganda? Kan ada pendapat yang mengatakan kalaulah kita kita tak kodok puasa 3 tahun lepas, 4 tahun lepas. So daripada 7 hari, kalau fidyah 1 hari RM4, dia dah jadi berganda, fidyah itu jadi 14 hari lepas tu berganda-berganda mengikut tahun. So jawapannya tidak boleh jawab simply, simple je. Saya jawab bla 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 tak. Saya kena tunjukkan contoh kiraan di whiteboard. Okey, faham ya? Maka mudah-mudahan jawapannya akan membantu kepada ramai lagi yang tertanya-tanya soalan yang sama. Jawapan ni saya akan jawab besok. Jawapan ni saya akan jawab besok. Sebab tinggal 2 minit lagi. Ha, masya-Allah. Alhamdulillah. Tuan puan di mati Allah sekalian. Ada yang kata ustazah sah tak bernazar? Soalan nazar. Masa tengah period haid bernazar waktu berhadah besar sah, tak ada masalah. Tengah haid, tengah nifas, tak ada syarat. Rukun nazar ada tiga saja. Cukup tiga ni maka sah. Apa dia rukun nazar? Pertama lafaz Nazar tak boleh lintasan hati. Kena sebut dengan lidah. Dilafazkan. Yang kedua, orang yang bernazar. Wujud Sayalah orang bernazar. Yang ketiga, apa yang dinazarkan? Apa yang dinazarkan? Ha? Nazar, lafaz perlu sebut. Orang yang bernazar. Dan apa yang kita nazarkan? Ya Allah, sekiranya engkau menyembuhkan ku, aku bernazar, Ya Allah. Sekian-sekian. Hmm. Aku ah uh, maka ya Allah ke atas untukmu ke atas diriku apa dia kita nak tunaikan apa ha, cukup tak perlu syarat syarat dalam keadaan bersuci ke dalam keadaan berwuduk ke tak masya-Allah alhamdulillah ya nazar wajib sebut baru sah alhamdulillah terima kasih tuan puan dimati Allah sekalian kepada yang hadir ada 2600 di TikTok campur sahabat ni 2600 4,000 lebih kurang 4,500. 4,000 lebih campur GG TikTok muka buku. Alhamdulillah. Okey, tuan-puan di mati Allah sekalian. Masya Allah. Um, uh, jumpa besok. Semoga bermanfaat. Walaupun hari ni kita tak baca juga. Semalam pun kita tak baca kitab kuliah Riyadu Salihin kita. Hari ni pun tak baca sebab kita menyantuni menjawab persoalan. Saya kira walaupun kita jawab soalan, ia tetap Uh, dalam majlis ilmu. Of course lah. Uh, sebenarnya, janganlah pula anda rasa usaha -usah ni tak baca kitab hari ni. Begitulah tuan-puan sekalian. Ada waktunya kita baca kitab kita. Ada waktunya kita jawab soalan. Dan jawab soalan juga adalah dalam kategori ilmu dan juga dalam majlis ilmu. Kira majlis ilmu. Uh, itu ilmu yang ramai juga yang sama ini tertanya. Dan ramai yang tak tahu pun pasal ibadah nazar. Tak tahu pun yang Oh kita boleh bersumpah macam tu. Oh kita boleh bernazar sekian-sekian. Sebenarnya seronok kan bila kita dapat ada tambahan ilmu. Okey tuan-puan di Menteri Allah sekian izinkan saya berkongsi sikit. Saya rasa dah ramai juga yang tahu tentang wangian kasturi ni. Tentang wangian kasturi. Ha, Masya Allah. Encik suami jom. Ha, subhanallah. Tak apa boleh je. Okey. Masya Allah kepada siapa ini adalah ikhtiar jihad ekonomi kita masya-Allah untuk wangian kasturi yang mana kita telah keluarkan sebelum Ramadan hari, Ramadan hari itu dan ramai juga yang telah mencuba dan mendapatkannya. Ada tak siapa-siapa pelanggan wangian kasturi kita kat sini? Boleh tak share? Boleh tak share apa yang anda dapat, apa yang anda rasai setelah anda menggunakan wangian kasturi kita ni? Ha boleh tak share apa saja. Tuan hangpa dimati Allah sekalian. Wangian kasturi ini dihasilkan daripada kasturi kijang. Dan kasturi kalau kita perhatikan disebut dalam banyak hadis Nabi dan juga uh, disebut juga dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala. Encik, saya memang nak ajak encik ni. Ha masya-Allah. Tak boleh lama dah kita ni. Okey. Ada wangi. Okey, satu wangi saya nak baca ni wangi dan menenangkan. Okey, ada yang kata, ada yang pernah usaha wangi dan menenangkan. Lagi? Macam mana nak beli? Macam mana nak beli? Saya kat Sarawak. Sabah, Sarawak kita post termasuk Brunei, Singapura, maksudnya luar negara pun kita post. Okey, kepada siapa yang nak, kena pergi dekat bayu. Okey, beli satu, dapat tiga sebenarnya. Ini satu, titik, Masya Allah titik Ini yang titik ya Nampak Nampak tak pati Bukan pati lah maksudnya wangian kasturi okay. Baik Ini Saya akan guna Antaranya adalah titik dalam air mandian Kedua kalau ada Diffuser Boleh titik satu rumah bau haruman kasturi Lepas tu so, yang ketiga saya aa, apa ni aa, titik di tangan lepas tu ni sapu di leher tuan-puan sekalian kan? ada hadis nabi menyebutkan tentang kasturi atiyabut al almis sebaik-baik wangian adalah wangian kasturi dan ia adalah wangian menjadi sunnah nabi kalau kita baca cerita sayyidatina aisyah sayyidatina aisyah mewangikan nabi dengan kasturi sama juga nabi mewangikan isteri dengan kasturi kalau dalam Al-Quran disebut kasturi ni wangian syurga. Yang mana hidangan dihidangkan gelas tu air, air hidangan di syurga wangiannya ada wangian kasturi. Tetapi of course takkan sama dengan wangian ni, syurga bergandela. Kita tengok hadis Nabi, Nabi sebut tentang uh, bau wangian oh or, mulut orang yang berpuasa lebih wangi pada kasturi. Maksudnya kenapa kasturi adalah wangian yang terbaik dan kalau kita tengok dalam rawatan-rawatan Syifa Tuan-puan bukan hanya dapat satu tapi dapat tiga. Bayangkan dalam satu kotak anda akan diberikan tiga. Itu yang saya seronok sebab apa? Satu untuk cara titik-titik tu. Ini adalah yang roll. Bila anda dapat yang roll, anda boleh bagi pada suami satu. Ni, saya wajib ada dalam beg saya sekarang. Memang suka sangat guna contoh. Subhanallah, uh, wangian kasturi ni, okay, bila roll, lagi senanglah kita nak guna. Kita letak dekat nadi ni. Lepas tu kita sapu. Kita pun hidu. Kita hidu. Dia beri impact instant. Instant untuk ketenangan. Fokus. Contoh. Ha? Sebab Encik suami dah datang. Main Encik. Roll. Ha? tempat di dalam rumah ya. Ah ya, yeah. kalau orang perempuan macam ni. Saya test juga. Okey. Pasu pakai dekat. Ya, yeah. nadi kiri dan kanan. Itu antara cara kaedah. Antara cara lain bila kita uh, encik di tangan kan. Maksudnya kita letak di tangan. Cuba cari sunah cara nabi memakai minyak wangi. Encik sapu, pasu di kepala. Minyakkan kepala. Ya. Yeah. Betul. Ke belakang je okay. Masya Allah, itu antara Kaedah, cari sunat <coughs> Sunat Nabi memakai uh, wangian Cara Nabi pakai wangian Tuan-puan sekalian, Masya Allah Contohlah Ini pengalaman saya sendiri Bila saya kurang rehat Tak cukup tidur, tapi jadual padat Kemudian Datang sakit kepala, terutamanya di bulan Ramadan baru ni Nak makan penedo tak boleh Makan ubat tak boleh ikhtiar saya ialah dalam keadaan saya rasa macam macam mana nak ceramah ni tak tak cukup tidur kepala berdenyut-denyut bila kita ceramah kita perlu gunakan kemampuan otak laras tinggi maksud saya otak tu kena lajulah kena berfikir subhanallah alhamdulillah inilah antara ikhtiar dan ia sangat membantu sebab itu wangian kasturi antaranya adalah kebaikannya adalah dia meningkatkan daya fokus dia meningkatkan daya fokus Kalau ada anak-anak kita yang macam masalah Nak fokus tantrum selalu Ini antara ikhtianya Saya akan Masa tu Depan audien dah ni Saya pun kata Minta dengan Ustaz Jab Ambil kasturi Lepas tu Saya hidu Lepas tu saya ber, Dengan berdoa Ya Allah Bantulah Ya Allah Kuatkanlah Ya Allah Encik tak masuk Okay bantu kuatkan maksudnya berikan apa ni ketenangan daya fokus sebab kalau kita dalam keadaan blur blank susah susah ya eh? untuk kita berfikir buat keputusan dan lain-lain contoh kita dalam keadaan stres kita dalam keadaan marah sebab itu rawatan-rawatan syifa banyak gunakan kasturi sebab kasturi antara wangian yang jin tak suka iblis tak suka Uh, tetapi kalaulah kita nak untuk rawatan syifa, kalau boleh sebelum kita gunakan contoh kita ikhtiar dulu dengan yang pertama surah al-fatihah, yang kedua ayatul kursi, yang ketiga tiga kul. So kurang-kurangnya kita baca yang tu al-fatihah ayat kursi tiga kul. Yang ini juga yang kami belajar daripada uh, rawatan darus syifa. Yang terbaik lagi adalah kita baca surah yasin. Tapi dikata Ustazah... Uh, apa ni... Kalau tak... Nak cepat... Baca Al-Fatihah... Ayat Kursi 3Q. Ataupun Al-Fatihah 3Q Ayat Kursi. Boleh mana-mana. Nak selawat, selawat. Kemudian... Bolehlah... Uh, yang telah dibacakan ni... Dibacakan ni... Sama ada kita sapulah... Kepada orang yang sedang sakit tersebut. Sapu di nadi... Ataupun sapulah di mana-mana. Sapu saja di kaki pun boleh. Ataupun nak dibuatkan air mandian pun boleh. Dah dibacakan dah dibacakan lepas tu titis dalam baldi contoh buat air mandian. Itu antara ikhtiar kita lah tuan puan Allah sekalian. Okey, encik. Encik kongsikan sikit tentang kasturi kita ni. Hmm. hmm. Um, dari sudut pemakaian kelebihan ke macam mana? Hmm, apa saja umum. Ah, hmm. uh, tentang kasturi kita ni. Okey. Alhamdulillah, sejak kita gunakan kasturi ni memang ada satu kelainan kita boleh rasakan. Satunya adalah uh, cepat memberi rasa tenang, lega tu. Yeah. Itu kelebihan dia. Antara yang kita saya perasan lah. Satu lagi, memang kita lebih uh, berkeyakinan sebab kita lebih wangi dalam lelaki kan. Yeah. Wangi-wangian lagi pun, uh, ni satu sunnah. Uh, bila mana berwangi-wangian tu kan. Jadi, lebih rasa selesa dalam semua keadaan. Dan dia, dia boleh tahan agak lama ni. Uh, dia punya... Uh, wangian tu dan alam lama. Jadi itulah uh, antara kelebihan saya dapat sekarang. Ya. Yeah. Uh -huh. Lagi? Saja nak suruh Encik Suami cakap. Yeah. Ini produk bersama ni bukan saya seorang ni. Ha, saya dengan Encik Suami ni. Encik kena master dalam bak kasturi sebab sebenarnya bila cerita pasal wangian ni lebih selesa lelaki. Betul. Uh, sepatutnya lelaki. Maksudnya lelaki yang uh, yang promote. Sebab saya saya bimbang bila saya yang promote, orang perempuan pakai sampai berwangian di luar rumah. Kalau saya, saya akan pakai waktu sebelum tidur. Ia sangat membantu dapat deep sleep. Dapat tidur yang tenang. Masya Allah, serius. Sebelum tidur, cuba amalkan. Sebelum tidur, sapu dekat nadi ni, sapu dekat uh, leher. Sebab memang dah ada kajian, sebenarnya kajian tentang wangian dipasang dalam bilik tidur terapi sebagai terapi itu memang kajian yang terbukti dari sudut sains dan sebagainya. Diria, cuba encik ulas pasal diria. Diria, kita ada diria dan ini ada diria apa? Diria bau. Ya, betul. Lagi diria. Tak maksudnya, kan diria bau ada diria paling Apa kesan wangian terhadap diria bau? Okey. Cik Suami orang sains, orang engineering. Ha. Uh, seperti saya sebut tadi lah, kalau dia, dia tu uh, kita bau benda yang menenangkan, benda yang sedap, benda yang wangi, dia boleh uh, mendatangkan rasa tenang, rasa selesa dan rasa um, rasa bertenaga. Kalau rasa bau busuk dan sebagainya, dia akan mendatangkan stres. Macam kita masuk rumah kan. Kalau wangi, lain dia punya mood Kalau busuk Lain dia punya mood Ya yeah. Kalau dalam kereta pun Masuk kereta Kita nak berehat Ataupun kita nak Memandu dengan tenang Tapi kalau busuk kereta tu Bau susu masam ke Bau Macam-macam kan uh, Jadi dia menambah Menambah Kestresan Dalam kereta tu Jadi kalau tambah jam Lagi rasa stres uh, Pemanduan tu Jadi banyak benda lah Yang akan dipengaruhinya Hasil daripada bau ni sendiri Betul, tu yang paling cepat untuk mengalihkan pemikiran Okey um, Apa ni, kan biasa Encik suami ni duk tengok saya je menjual kan uh, Jadi tak cedah lah encik Bab kasturi ni Saya rasa encik kena master Encik kena memahami, mendalami, menjiwai Dan maksudnya uh, Dari sudut sains apa Sebab encik pun orang sains sebenarnya um, Saya tak kerti nak jelaskan Tetapi uh, Dari pada badan kita ni ada banyak deria. Deria pendengaran, deria penglihatan, deria rasa, deria bau. Antara banyak-banyak deria yang paling sensitif adalah deria bau. Deria bau. Deria bau. Yang paling cepat beri kesan, impact, instant impact kepada diri kita mempengaruhi emosi kita adalah deria bau. Hmm. Maksudnya, walaupun kita tak buat apa-apa, masuk kereta wangi, kita terus, eh sedapnya, bestnya. Wangi apa ni? Ha macam tu. Kalau busuk je, terus dia akan memberi kesan pada emosi kita jadi macam terganggu, tak selesa, macam rimas. Rasa, eh buka, buka tingkap, buka tingkap. ah ha, macam tu lah. Dan ia akan mempengaruhi selepas itu. Percakapan, pemikiran, semua. Itu contoh mudah yang kita nak faham. Sebab itu penting sangat apabila kita ini sukar untuk mengawal mengawal suasana. Contoh kita ada ujian ada anak sekian ada suami sekian-sekini. Jadi kita kena kawal diri kita. Antara kaedah kita kawal diri kita adalah usaha-usaha ikhtiar. Kita ada satu perkara terapi yang boleh membantu kita dapat mengawal. Kalau kita tak dikawal keliling kan. Ha masya-Allah. Tuan-puan sekalian, um, dari sudut rawatan saya tak nak kupas panjang. Itu pun nanti encik cuba mendalami juga bagaimana kaedah merawat dengan uh, kasturi dan sebagainya. Saya nak sebut pasal hukum Wanita berwangian sehingga tercium oleh ajnabi hukumnya haramlah berdosa. Kalau saya pakai kasturi ini saya pakai selepas kita mandi. Lepas mandi jadikan rutin terus saja pakai insya-Allah kita akan bau untuk diri kita saja. Bila keluar orang sebelah pun tak akan bau. Sebab dah ambil masa juga dan pakai di kulit jangan pakai di baju, di kain. Jangan pakai di kain pakai di bahagian kulit dan saya sebutkan bahagian nadi ni sebab nanti kita pakai tutup dan sini pun kita akan tutup insya-Allah tapi kalau kat rumah bebas dan kita boleh titis gunakan juga di di sejadah mungkin di sekitar uh, ruang solat dan sebagainya tadi Kak Kasih Zita sebut dia kata ustazah saya sensitif dengan bau-bau tapi kasturi alhamdulillah saya boleh siapa yang sensitif pening dengan bau-bau ni Kan? Ada orang tak boleh lah bau pening. InsyaAllah cuba kasturi. Mudah-mudahan uh, anda tidak sensitif dengan bau, tak rasa pening. Dan dia menghilangkan pening. Ha, Okey, penutup daripada Encik insyaAllah. Uh, InsyaAllah untuk yang ingin mendapatkan kasturi eh, ni. Mana detail pasal kelebihan kasturi tu? Sebenarnya ini pasal ni je. Dia ada... Ada maklumat tu. Detail pasal kelebihan kasturi apa semua tu. Senang sikit Encik Suami nak. Tak apa. Macam ni lah. Kita terus bagi tahu. Offer. Macam mana Encik? Kalau uh, sebelum tu boleh dapatkan di uh, bio. Boleh tekan uh, link bio Sadah. InsyaAllah ada link untuk uh, membeli kasturi ni. Dengan tawaran sekarang ini. Uh, kalau dengan pakej beli botol, Percuma dua botol Dengan harga RM60 Kalau beli dua kotak Kita akan dapat dua botol yang titis ini Kena tunjuk cik Itu dua, dulu. botol yang titis, titis ini Dua kotak Tu, so, satu kotak lagi Okey kalau beli dua kotak Akan ada dua botol besar Dan empat botol kecil Empat percuma Jadi dengan harga potongan RM10 Jadi RM110 kalau beli tiga kotak akan dapat enam percuma dengan tiga botol besar yang uh, titis ni dengan harga seratus enam puluh jadi dapat potongan dua puluh ringgit untuk tiga botol tiga kotak nah, uh, jadi itulah antara promosi yang dibuat sekarang ni uh, dan ya yeah. dia, dia, mudahnya macam ni lah hmm. ada lagi ke ke ada dua je dua saja. Dua Okey, dia macam ni ceritanya. Dalam satu kotak Dalam satu kotak Ada tiga Bukan satu Anda akan dapat tiga ni Satu Lepas tu dua ni Ini eh Ada tiga So Sebab tu saya kata Suami satu saya satu Tapi Kalau siapa yang beli dua Anda akan dapat Pengurangan lagi Sepuluh ringgit Potong lagi sepuluh ringgit Anda beli tiga Ada potongan lagi Dua puluh ringgit So bagi saya, anda cuba rugi sangat, beli terus tiga, anda dapat potongan RM20. So, setiap satu tu dia jatuh berapa je. Bila beli tiga, anda akan dapat berapa semua jumlah? Berapa jumlah kalau beli tiga sembilan. kotak? Semuanya sembilan. Bila beli tiga sembilan, anda anak-anak berapa orang, bagi untuk setiap anak. Saya minta sekarang setiap anak pun lepas mandi terus pakai. Dia jadi rutin. Jadi rutin. Dan anda lihat perubahan. Dari segi ketenangan, fokus uh, Maksud saya ketenangan tu Kadang budak-budak kan dia mudah Memberontak, tantrum, Fokus dia belajar Kemudian uh, Maksudnya, ada orang kata Ustazah boleh tak untuk anak degil, ikhtiar Baca, yang terbaik Tuan-puan saya, kasturi ni memang Kelebihannya uh, pelindungan Jin tak suka, syaitan apa semua Wangian pilihan Nabi Tapi cuba jadikan wangian ni sebagai satu syifat yang saya sebut tadi baca surah al-fatihah ayatul kursi tiga kul kita dapat baca tu dengan mengharap supaya Allah berikan perlindungan Allah berikan kesembuhan maksudnya dia bukan sekadar kasuri jadi kasuri syifat pula tapi syifat tu saya lebih sarankan bukannya saya baca ah saya dah bacakan ni ah kasuri ni telah dibacakan dengan tak sebab dia melalui proses perubahan bila pos apa semua yang terbaik adalah kita yang berhajat kita sendiri yang baca bukan susah tuan-tuan baca al-fatihah ayat kursi tiga kali itu basic kalau belajar dengan darus syifat pun itulah tiga bacaan basic tapi kalaulah sakit tu berat sangat gangguan tu dah lama sihir ke santau ke apa lama sangat tambah satu lagi bacaan surah yasin Maksudnya kita boleh letak tiga botol tak perlu buka pun. Kita ni lepas tu kita pun baca al-Fatihah, ay ayat kursi, tiga kali, tiga kali sekali pun tak apa. Lepas tu baca surah tu Yasin. Lepas tu kita mengharap ya Allah, ikhtiarku ini jadikanlah ia sebagai satu kesembuhan penyembuhan. Jadi dah jadikan suri syifa. Siapa yang buat bacaan tu kita sendiri je. Kita buat sendiri. Kemudian kepada orang yang sakit atau kita yang sakit, kita bolehlah pakaikan macam tadi di nadi tu. Antara sunnah Nabi, Nabi pakai di rambut, Nabi juga pakai di janggut, encik. Pakai di janggut juga, pakai di rambut, bolehlah pakai, letak je. Sebenarnya boleh je mana-mana. mana Sekiranya macam encik pakai kopiah, boleh je. Maksudnya alas kepala, boleh pakai di alas kepala. Macam itulah. Dengan niat supaya Allah berikan kesembuhan, ketenangan, fokus apa yang kita niatkan insya-Allah Allah tunaikan insya-Allah ya jadi tuan-puan sekalian encik jelaskan sikit ramai orang tanya ah uh, ni kuning beg kuning di TikTok uh, beg kuning kita di Bankan oleh TikTok jadi kita tak dapat uh, letak kita punya produk situ link produk situ jadi kita boleh order melalui uh, bio bio link bio pergi link bio kat bawah kemudian sudah. nak nak, nak mati dah TikTok uh, Kemudian pergi boleh pergi ke galeri oh, no, UAH pun nak, ada pergi ke website galeri UAH Shopee pun ada galeri UAH dan juga pergi ke galeri Ustazah Asma Harun di Senawang dan juga Terengganu. Ya. Yeah. Oh minyak apa? Minyak kasturi, minyak kasturi. Ramai dah beli, ramai ya, dah komen tu. Okey kata sedap. Sedap, best, apa semua. Cuba ya. Masya-Allah sahabat FB, terima kasih, sahabat di TikTok, sahabat di IG terima kasih semua. Mohon maaf salah dan silap. Cari je maklumat Kast Wangian Kasuri uh, baik Ustazah Asma anda akan jumpa maklumat. Sebab kita ada page rasmi juga sebenarnya. Ha, kita ada laman rasmi Kast Wangian Kasuri. Awak kena tarik-tarik. Ah tarik. ha, saya rasa tak sempat tu. Cepat-cepat. Tak apa gegar-gegar tu tak ada masalah. Dan ben bengkokkan sikit Awak tertekan kat situ Dah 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 mati dah Sebenarnya bila kritikan macam tu Awak tu je Apa ni Naikkan Awak tertekan kat sini tadi Dia jadi mati Sebenarnya naikkan je Nak ni ke Memang Tak apa dah tak uh, Tak payah nak lembut-lembut dah Tak apa Okey Terima kasih tak, kasuri kijang Bukan kasuri kijang Perkataan kasuri, cuba baca ni Cuba baca dalam surah Al-Mutafifin Perkataan kasuri Wangian kasuri uh, Itu je, maksud saya sebutkan Kasturi ini adalah wangian yang disebut dalam hadis Nabi dan juga dalam Al-Quran Menggambarkan satu wangian yang sangat wangi Sangat wangi Tapi yang digambarkan dalam Al-Quran adalah wangian di syurga, wangian kasturi Of course wangian kasturi di syurga bukan sama tak terbayang wangian di syurga ni tapi kenapa perkataan kasturi ini disebut kerana ia menggambarkan kasturi adalah satu wangian yang sangat wangi sangat indah dan ia menjadi tak apa dan ia menjadi wangian pilihan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ada lagi wangian-wangian lain tapi Nabi memuji athyabut tayyib almis Sebaik-baik wangian adalah wangian kasturi. Contoh dalam hadis Nabi, Nabi bersabda. Contohnya dalam hadis Nabi, Nabi bersabda. Nabi bersabda. Sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa itu lebih wangi daripada kasturi. Kenapa diberi perbandingan kasturi? Sebab kasturi sangat wangi. Bila Nabi sebut gambaran kasturi, di sisi Allah, bau mulut yang busuk tu, orang berpuasa tu, sangatlah wangi. Kalau dibandingkan dengan wangi yang paling wangi iaitu kasturi, bau mulut tu lebih wangi. Kalau dalam surah Al-Mutafifin, kalau kita tengok, ceritanya adalah Allah sebutkan dan dalam surah-surah lain saya tak pasti. Cuma hari itu kebetulannya baca surah Al-Mutafifin, lepas tu jumpa perkataan yang mana Nabi Allah membayangkan, memberikan gambaran tentang bagaimana layanan ahli syurga. Okey, kita tengok. Baca. Okey, ni ya. Okey. Subhanallah. Boleh baca ayat 24. Okey. Ayat 24 ayat 24 sampai ayat 26. Okey. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Yusqawna fi يسقون من رحيق مختوم ختامه Wa fi dhalika fal yatanafasil mutanafisun Wa mizajuhu min tasnim Aynan yashrabu bihal muqarrabun Sadaqallahul azim Okay, mari kita tengok Masya Allah Allah berfirman Sesungguhnya Orang-orang yang berbakti benar-benar berada dalam syurga penuh keniakmatan mereka duduk di atas pelamin sambil melihat segala keindahan dan kemuliaan untuk mereka. Kamu dapat mengetahui daripada wajah mereka kesenangan hidup yang penuh dengan kenikmatan. Mereka diberi minum daripada khamar iaitu sejenis arak yang suci yang bersih di syurga. Mereka diberi minum daripada khamar muni yang tidak memabukkan yang bekasnya masih berbalut. Balutannya pula daripada kasturi, misk. Daripada kasturi. Dan untuk mencapai kenikmatan itu, perlulah berlumba-lumba. Okey. Disebutkan balutan. Balutan minuman gelas, minuman tu daripada wangian misk. Misk ini maksudnya kasturi. Bahasa kita kasturi. Bahasa Arab, al-misk. Bila sebut al-misk, itu merujuk kepada kasturi. Haa. Bukannya kita katakan bahawasanya inilah kastinya yang dimaksudkan. Tidak. Tetapi di dunia inilah wangiannya. Di akhirat di syurga memang tidak terbayang dengan dengan fikiran. Tidak terlihat dengan mata. Tidak terdengar oleh telinga. Tidak akan menyamai apa yang kita terlintas di hati. Itulah yang dimaksudkan. Jadi Masya Allah. Tuan Puan dimanti Allah sekalian. Semoga bermanfaat. cubalah anda membeli dan setiap pembelian anda itu sebenarnya menyumbang kepada Segala yang diusahakan di bawah Yasan Al-Hijrah dan juga sahabat NGO Sahabat Amal Care, Berkah Aja dan lain-lain. Mohon maaf salah dan silap. Sehingga jumpa pagi besok kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan Surah surawat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika. Wa bihamdika asyadu an la ilaha ila anta. Asawfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'asr inal insana lafih إلا, إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا, آمنوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بالحق وَتَوَاصَوْا بالصبر صدق الله